Baru-baru ni saya ada buat satu video tunjukkan berapa income saya daripada satu video di YouTube, yang mana YouTube telah membayar saya RM30,000 lebih daripada video tersebut. Alhamdulillah, dan ramai yang ingin belajar. Sebenarnya saya bukan hanya dapat RM30,000 daripada YouTube saja, saya dapat lagi daripada sumber-sumber lain daripada video tersebut. Contohnya pendapatan daripada ini. So total pendapatan saya daripada video itu, dan ada lagi beberapa video yang saya hasilkan tentang perkara yang sama, telah menghasilkan duit kepada saya sekitar RM100,000. Jadi benda ni bukan rahsia, sebenarnya saya dah ceritakan semua ni dalam webinar yang saya sediakan. Tinggal lagi anda nak belajar, ambil masa sekejap dan belajar secara percuma sahaja. Jadi macam mana anda nak belajar? Anda boleh pergi kepada browser, type www.kedaiklik.com/ytwebinar, dan anda akan masuk ke satu halaman, register dan ikut langkah seterusnya untuk belajar dalam webinar tersebut macam mana nak buat duit dengan YouTube sehingga RM100,000 secara percuma sahaja saya share dengan anda. Okey, jumpa lagi dalam webinar nanti.